Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke video tutorial sistem MyMeeting versi ini, Mas. Dalam video tutorial ini, kita akan memberikan fokus khas kepada penggunaan sistem bagi peranan ahli-ahli dan pengerusi. Sistem MyMeeting yang dibangunkan oleh pihak mampu ini telah diubah suai serba sedikit bagi membolehkan sistem ini digunakan dalam persekitaran UniMas. Pengguna boleh mencapai sistem MyMeeting ini dengan melayari eoffice.unimas.my/mymeeting. Pengguna akan dipaparkan halaman log masuk ke sistem. Di sini, pengguna hendaklah memasukkan ID pengguna dan juga kata laluan. Setelah memasukkan ID pengguna dan kata laluan, klik pada butang log masuk. Jika pengguna lupa kata laluan, ID pengguna atau gagal memasukkan kedua-dua maklumat dengan tepat, klik pada pautan lupa kata laluan atau lupa ID pengguna di bawah kotak log masuk. Halaman lupa kata laluan atau lupa ID pengguna akan terpapar dan meminta pengguna memasukkan email yang telah didaftarkan dalam sistem MyMeeting yang lazimnya adalah email rasmi UniMas bagi memulihkan semula maklumat log masuk pengguna. Tekan butang hantar. Setelah masuk ke dalam sistem, pengguna boleh log keluar dengan menekan pautan log keluar yang berada pada bahagian atas sebelah kanan halaman di bawah maklumat tarikh dan masa di dalam sistem. Ini merupakan halaman utama ataupun halaman jawatan kuasa. Di sini, pengguna boleh melihat jawatan kuasa yang dianggotai, kalender, tugas-tugas ahli dan juga perkara segera yang perlu diberi perhatian oleh pengguna. Untuk mengemaskini profil pengguna dan menukar kata laluan, pengguna boleh menekan butang pautan yang memaparkan nama pengguna di sebelah kiri butang log keluar pada bahagian atas sebelah kanan halaman. Di sini, pengguna boleh mengemaskini maklumat berkaitan seperti nama dan jawatan. Manakala untuk menukar kata laluan, pengguna boleh menekan butang tukar kata laluan di sini. Masukkan kata laluan lama dan kata laluan yang baru dan klik simpan. Apabila sesebuah mesyuarat diadakan, urusetia akan menghantar jemputan kepada ahli-ahli dan pengerusi yang dijemput hadir ke mesyuarat berkenaan. Ahli-ahli dan pengerusi hendaklah mengesahkan kehadiran mereka sebelum tarikh yang telah ditetapkan. Kehadiran boleh disahkan dengan menekan pada pautan sahkan kehadiran yang berada pada sebelah kanan halaman di dalam kotak tugas.
halaman sahkan kehadiran akan terpapar. Di sini, pengguna boleh membuat pengesahan sama ada untuk hadir atau tidak. Sekiranya tidak hadir, pengguna hendaklah menyatakan alasan, dan sekiranya mesyuarat membenarkan wakil, maka hendaklah dinyatakan wakil yang akan hadir. Klik simpan dan sistem akan kembali pada halaman jawatan kuasa. Ketika sesebuah mesyuarat sedang berlangsung, pengguna sistem yang terlibat dengan mesyuarat boleh melihat butiran mengenai mesyuarat, sebarang dokumen yang dinaik turun bersama mesyuarat dan juga laporan dari mesyuarat yang lepas. Pengguna boleh mencapai maklumat mesyuarat dengan memilih jawatan kuasa yang berkenaan dan klik pada tab mesyuarat. Pada halaman ini, akan tersenarai mesyuarat yang telah lepas dan juga yang akan datang. Jika ingin melihat laporan mesyuarat yang lepas sebagai rujukan, pilih bilangan mesyuarat dan klik pada pautan lihat pada lajur laporan. Anda akan dipaparkan halaman laporan mesyuarat yang telah dipilih. Di sini, ahli-ahli mesyuarat boleh memantau perkembangan status tindakan untuk dibincangkan dalam mesyuarat seterusnya seperti perkara-perkara berbangkit. Untuk melihat dokumen berkaitan mesyuarat yang dinaik turun bersama, pilih bilangan mesyuarat yang dikehendaki. Pada kotak fail untuk mesyuarat ini di sebelah kanan halaman, ahli-ahli mesyuarat boleh memuat turun sebarang dokumen yang diperlukan. Ini memudahkan semua ahli untuk membuat rujukan tanpa perlu membawa salinan sendiri ke mesyuarat. Setelah tamat sesebuah mesyuarat, urusetia akan menyediakan draft minute dan memasukkan semua keputusan atau tindakan ke dalam draft untuk diedar kepada ahli-ahli dan pengerusi. Email pemberitahuan akan dihantar kepada semua ahli dan juga pengerusi. Ahli-ahli dan pengerusi boleh mencapai draft minute tersebut dengan memilih jawatan kuasa, kemudian klik pada tab mesyuarat, pilih bilangan mesyuarat yang dikehendaki dan klik pada minit. Di sini, pengguna boleh meninggalkan komen sekiranya diperlukan. Klik pada butang simpan dan klik pada butang hantar komen ke urusetia. Urusetia akan menerima email pemberitahuan dan juga akan diberitahu melalui sistem tentang komen yang ditinggalkan untuk diperbaiki dalam draft minute berkenaan. Seterusnya, kita akan lihat bagaimana peranan seorang pengerusi untuk meluluskan minute draft. Setelah ahli-ahli dan pengerusi bersetuju dengan draft minute yang disediakan oleh urusetia dan semua komen dalam draft minute telah diperbaiki, pengerusi perlu meluluskan draft minute berkenaan agar draft boleh diedarkan dan status tindakan boleh dibuat oleh ahli-ahli yang terbabit. Email pemberitahuan akan dihantar kepada pengerusi. Selain itu, pengerusi juga boleh meluluskan draft minute berkenaan di dalam sistem. Pada kotak tugasan di sebelah kanan halaman jawatan kuasa, klik pada pautan luluskan minute mesyuarat ini untuk meluluskan draft minute.
pada bahagian atas sekali dah minit berkenaan, terdapat status minit mesyuarat di mana mesyuarat masih belum diluluskan. Untuk meluluskan minit mesyuarat, klik pada pautan luluskan minit mesyuarat ini. Selain itu, pengerusi juga boleh melihat laporan mesyuarat yang lalu jika perlu. Status minit mesyuarat bertukar kepada diluluskan. Dan pada kotak tugasan, kelulusan minit telah bertukar kepada tiada rekod ditemui. Seterusnya, kita akan lihat bagaimana ahli-ahli mengemaskini status tindakan mereka. Bagi ahli-ahli yang telah dipertanggungjawabkan untuk mengambil tindakan, maklumat keputusan ataupun tindakan boleh dicapai dan dikemaskini dalam bahagian segera pada halaman jawatan kuasa. Perlu diperingatkan, sekiranya draft minit masih belum diluluskan, ahli belum boleh mengemaskini status tindakan mereka. Seperti contoh di sini, minit masih belum diluluskan, maka ahli masih belum boleh memberi maklum balas mengenai status tindakan mereka. Sekiranya draft minit telah pun diluluskan, barulah ahli boleh membuat status pada tindakan yang telah dipertanggungjawabkan kepada mereka. Seperti contoh di sini, pautan butang tambah status baru akan kelihatan. Klik pada pautan berikut. Masukkan penerangan. Masukkan tarikh tindakan diambil. Fail sokongan sekiranya perlu dan tekan butang simpan. Status telah disimpan. Di sini senarai status akan terpapar dan ahli-ahli boleh melihat sejarah tindakan yang telah diambil dan begitu juga meninggalkan komen. Ahli-ahli yang lain juga boleh meninggalkan komen sekiranya perlu. Setiap ahli bagi sesuatu mesyuarat boleh melihat laporan mengenai sesuatu mesyuarat dengan memilih laporan pada halaman mesyuarat. Klik pada jawatan kuasa. Klik pada tab mesyuarat dan pilih pada lajur laporan dan klik lihat pada bilangan mesyuarat yang dikehendaki. Laporan akan dipaparkan dalam bentuk sebegini, di mana terdapat keputusan dan juga status jika ada. Selain itu, laporan juga boleh dilihat pada halaman butiran mesyuarat. Klik pada lihat laporan seperti yang ditunjukkan.